tuan-tuan tidak sah taraf bukan orang yang berdosa. Ya. Tidak seharusnya kita menghukum anak hasil zina di atas kesalahan yang dilakukan oleh dua pasangan berzina. Siapa yang berzina tu? Mak dia dengan pasangannya. Ya. Yang berdosa mereka. Anak yang lahir ni tak berdosa. Ya, sebab dalam Islam, ya, dosa seseorang tidak dipikul oleh orang lain. Allah Ta'ala menyebut dalam surah Fatir ayat yang ke-18, wala taziru waziratu wizra ukhra wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu syai' walau kana za qurba. Maknanya, dan ketahuilah seseorang itu tidak memikul dosa perbuatan orang lain. Jadi anak luar nikah dia tak pikul dosa orang lain, apalagi nak pikul dosa mak ayahnya. Yang berdosa tu mak ayahnya. Adapun mak ayahnya kalau dia bertaubat pada Allah, Allah Ta'ala ampunkan dosanya. Walaupun dalam Islam, ya, hukuman hudud dikenakan kepada orang yang berzina. Mereka yang pernah berkahwin kena rejam sampai mati. Mereka yang belum pernah berkahwin berzina, ya, mereka tuan-tuan sabit kesalahan mereka disebat 100 kali. Jadi hari ini tak berjalan hukum tersebut. Jadi yang tinggal apa tuan-tuan? Taubat kepada Allah. Ya, senyap kita bangun malam, ya, menangis mohon ampun pada Allah. Jangan cerita dengan orang. Itu dosa kita dengan Allah Ta'ala. Ya, seorang wanita tuan-tuan dan dicerita dalam cerita Bani Israel. Ya, perempuan ni tuan-tuan jahat, dia seorang pelacur. Ya. Jadi satu hari dia berjalan di padang pasir, ya, yang panas tersebut. Hari ni cuaca panas tuan-tuan, ya, 34 darjah. Orang tak tahan boleh hitam tuan-tuan sekalian. Ya, kena banyak minum air tuan-tuan. Ini di Malaysia 34. Mekah tuan-tuan standard 50. Ya, negara-negara padang pasir Afrika dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, ya, dilalu di satu tempat tuan-tuan, bermusafir di padang pasir tersebut, ya, terlalu dahaga. Dia pun cari air untuk minum. Tengah padang pasir tuan-tuan, mana nak cari air? Ya, pun cari tuan-tuan, bawah itu ada tuan-tuan lompat itulah lebih kurang. Dia pun susah payah ambil air. Masa dia nak minum, ada seekor anjing, ya, menjelir lidahnya dekat dengan dia. Anjing ni pun tuan-tuan sekalian dahaga. Apa dibuat oleh pelacur ini? Dia bagi minum, ya, anjing ini sampai puas, barulah diminum. Nabi SAW menyebut tempat wanita ini dalam syurga. Ya, kebaikan yang dilakukan walaupun kepada seekor haiwan, ya, Allah Ta'ala tidak sia-siakan. Adapun dia melacur, adapun dia berzina, itu di antara dia dengan Allah Ta'ala. Sekiranya dia bertaubat, Allah Ta'ala ampunkan. Ya. Jadi seseorang tidak memikul dosa orang lain. Dan jika seseorang yang berat tanggungnya dengan dosa memanggil orang lain untuk menolong memikul sama bebanan itu, nescaya tidak akan dapat dipikul walaupun sedikit daripadanya. Walaupun orang yang diminta pertolongan itu daripada kerabatnya sendiri, tak boleh nak pikul, beratnya dosa ini. Jadi siapa boleh pikul? Diri sendiri. Ya? Jadi anak luar nikah, dia tidak berdosa. Jangan kita tuan-tuan pulaukan dia misalnya. Jangan kita tuan-tuan sekalian, ya, pilih kasih misalnya. Itu mak ayah dia. Adapun mak ayah dia kalau dia bertaubat, Allah Ta'ala terima. Anak ni tuan-tuan membesar dengan baik, mak ayahnya bertaubat, hantar sekolah tuan-tuan sekalian, hantar sekolah agama, hantar belajar Al-Quran sampai luar negara, balik tuan-tuan jadi imam. Pertama, dia tidak berdosa. Ya, seseorang tidak memikul dosa orang lain. Yang kedua, sabda Nabi SAW menceritakan bahawa setiap yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Apa makna fitrah? Suci, bersih. Ya, setiap yang lahir di atas muka bumi ini
Hospital Shah Alam ke, Putrajaya ke, GH ke, PEUM ke, tuan-tuan sekalian, semua yang lahir, anak yang lahir setiap hari mungkin di Malaysia ni 1000 orang, seluruh negara, semuanya dalam keadaan fitrah suci bersih. Walaupun perut yang mengandung kenyakannya itu Yahudi, Nasrani, Majusi, ya, bukan Islam, tapi anak yang lahir semuanya dalam keadaan fitrah suci bersih, tanpa mengira mak ayahnya siapa. Ya, ini janji Allah. Ya, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu ayyuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Setiap anak yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah, yakni suci bersih. Termasuk anak luar nikah, suci bersih, tanpa dosa, seumpama kain putih. Maka kedua ibu bapanya lah yang akan mencorakkannya, mendidiknya, mentarbiahnya menjadi Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi ataupun tetap istiqamah dalam agama Islam. Ya, oleh kerana kita ni mak ayah kita orang Islam, ya, mak kita tuan-tuan yang mengandungkan, melahirkan kita orang Islam, maka kita dididik secara Islam, alhamdulillah. Tapi ada juga mak ayah Islam, anak tak dididik secara Islam. Ada juga yang dididik secara Islam. Inilah kerja tuan-tuan, tanggungjawab mak ayah. Ya, dapat lahir anak tuan-tuan, apa dia buat? Alhamdulillah, syukur pada Allah. 10 tahun tunggu anak pertama, alhamdulillah baru lahir. Ya, walaupun tak kira lah lelaki ke perempuan, syukur pada Allah. Yang kedua, azankan di telinga kanan, iqamah di telinga kiri. Macam mana nak azan kalau tak pernah semayang? Macam mana nak azan kalau tuan-tuan sekalian, ya, tak pernah dengar azan, tak pernah ke masjid? Kawan saya doktor tuan-tuan, pusat perubatan Universiti Maya, ada kepatu ustaz seorang, ya, dapat anak ni, ya, lepas dapat anak lahir tuan-tuan, dia jumpa saya, doktor, boleh tolong tak? Tolong apa? Tolong azankan anak saya. Dia tak reti azan tuan-tuan, dengan rambut ikat belakangnya, dengan pindik dua telinganya tuan-tuan sekalian. Eloklah juga tuan-tuan, dia tak reti azan, dia nak juga anaknya diazankan. Dia jumpa orang lain, tapi sepatutnya diri dia sendiri, ya, diiqamahkan di telinga kiri, ya, diberi nama yang baik, ya, diakikahkan ketika 7 hari, ditahnikkan anak tersebut, ya, setelah daripada lahir. Jangan tahnik anak 7 hari juga tuan-tuan. Yang 7 hari itu akikah bagi nama, ya. Tahnik anak ini maknanya, tahnik itu apa dia? Tahnik itu maknanya langit-langit seorang bayi. Langit dia tuan-tuan atas ni kan. Jadi tahnik maknanya kita tuan-tuan ambil kurma yang lembut, yang dikunyah, yang dimamah, ya, dah lembut, kita ambil sikit je, masukkan ke dalam langit-langit anak, ke dalam mulut anak tersebut. Gosok tuan-tuan, dia akan hisap jari kita. Ya, jangan bagi madu tuan-tuan, anak baru lahir 2 hari. Seorang bayi tuan-tuan, panas tuan-tuan, 12 bulan baru boleh makan madu tuan-tuan. Ya. Dan kena betul tuan-tuan, kena gosokkan. Ada orang tuan-tuan tahnik, tapi dia ambil kurma, dia lalukan kat mulut dia. Mana boleh tuan-tuan. Siapa yang nak buat? Ya, siapa yang kena buat? Mak ayah lah yang kena buat, anak dia. Ya. Ini tuan-tuan nak pergi masjid, nak jumpa imam, nak jumpa ustaz. PKP mana boleh pergi 2 tahun, anak lagi juga. Jadi siapa nak tahnikkan? Datuk boleh, bapa boleh, anak apa ni, mak boleh. Apalagi mak tuan-tuan sekalian, doanya mustajab. Ya, sambil berdoa tuan-tuan, bukan sekadar letak tuan-tuan kurma yang lembut, ya. Doa, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Sebagaimana doa Nabi kepada Sayyidina, ya, Ibnu Abbas tuan-tuan sekalian, ya, didoakan dengan doa sehingga dia faqih dalam agama.
Kita tak pandai doa Arab, tak apalah tuan-tuan. Ya Allah, mudah-mudahan anakku ini jadi anak yang soleh, anak yang baik. Ya, ini kalau bapa kenal agama. Ya, kalau bapa tak kenal agama, tuan-tuan, macam tadilah, azan pun tak reti, ya, apa pun tak tahu, sekolah agama pun tidak. Ya, akhirnya tuan-tuan, ya, berlaku banyak masalah. Saya pergi ke Turki baru-baru ni, tuan-tuan sekalian. Majoriti penduduk di Turki, tuan-tuan, Muslim. Ya, semua orang tahu. Tapi sejak kebelakangan ini, ya, hampir 10% daripada penduduk Islam Turki tersebut, kalau penduduknya 100 juta, jadi kalau 10%, tuan-tuan, 10 juta mereka yang, tuan-tuan, declare bahawa mereka ateis, tidak lagi beragama. Walaupun mak ayah dia agama Islam, ya, anak sampai anak, tuan-tuan, tak praktis dah agama. Ya, jangan kita tengok jauh. Kita di negara kita pun, tuan-tuan sekalian, ada laman web, tuan-tuan sekalian, ya, laman web yang mereka berbangga bahawa mereka ex-Muslim, Atheist Republic. Siapa dia dalam tu? Orang Islam, anak-anak muda orang Islam yang ex-Muslim, bekas, ya, orang Islam. Ya, jadi kita bimbang, tuan-tuan sekalian. Jadi siapa yang bertanggungjawab? Mak ayah yang mendidik dia dengan agama. InsyaAllah, tuan-tuan sekalian, ya, dikenal agama daripada perut, dalam kandungan, membaca surah gitu gini ketika lahir sampai, tuan-tuan, dewasa. Ya, walaupun mereka, tuan-tuan, bukan Islam, lahir anak, anaknya juga jiwa dan juga, tuan-tuan sekalian, fitrah suci bersih. Di Singapura, tuan-tuan, dulu atas dasar polisi